Okey, macam ni bang. Nah, ni 150. Okey, abang bagi siapa-siapa yang datang, bagi free je. Okey. Boleh. Ini untuk infak lah. Kita sedekah lah. Kita bagi. Okey, assalamualaikum semua. Kita hari ini berada di Lotus Ampang, parking lot dia dekat masa you nak keluar daripada Lotus tu, keluar daripada sini, you akan sampai ke bahagian sini. Dekat sini memang banyak peniaga-peniaga jual bermacam-macam lah, makanan, petai dan bermacam-macam lagi barang kat sini. So kalau you guys ada kat sini, tolong-tolong datanglah singgah support diorang. Hari ni pula kita nak review kedai air. Kita nak pergi review kedai air, kita nak sedekah sikit air kepada siapa-siapa yang datang kepada kedai brother ni nanti. Asyik macam monyet lagi ya. Teman. Teman peniaga. Oh ya. Jagung. Oh jagung. Alright. Buat sendiri. Buat sendiri, okay. Design pun sendiri. Design sendiri ya? Ya. Yeah. Okey. Lepas tu resepi sendiri ya? Sendiri. Semua homemade. Homemade. Okey guys, dengar by tu me, guys. Homemade guys. Kalau nak nanti dia kita buat lagi. Kalau orang nak order tu boleh order tak? Boleh. Okey, phone number di mana? Phone number. 019-248-0137 guys. Kalau nak order, nak delivery ada? Ada. Delivery pun ada. So, botol ke atas free delivery. Delivery. Yeah, area Ampang. Ampang area Ceras boleh. Ampang area KL Ceras. Office. KL office. Free. Okey, dengar tu guys. Kalau nak buat jamuan ke apa-apa boleh call brother ni. Phone number ada kat situ. 019-248-0137. Okey. Semua design sendiri ya. Semua design sendiri kan? Design sendiri, resepi sendiri juga ah. Inisiatif pun sendiri bang. Sendiri. Betul tu. Betul. Walaupun PKP, hilang kerja tapi abang start berniaga. Ya, kena kuat. Kuat. Tapi kalau gaji dulu atau berniaga mana lagi banyak dulu bang? Kalau sekarang ni kurang. Slow, kurang. Banyak pada kerja lagi. Lagi banyak saya. Tapi sekarang dah kurang dah. Kurang sikit. Sebabkan PKP orang nak takut nak keluar kan? Kan, orang dah keluar hutan negeri. Orang datang sini dah, tak boleh keluar dah. Nak boleh keluar dah. Okey. Dulu kat sini dia. Jadi sekarang dia dah buka daerah tu, jadi banyak orang dah keluar dah, perniagaan kurang lah. Boleh katakan bukan abang seorang dia kan, semua peniaga ke area sini. Semua terkesan lah. Tak apa bang. Harap-harap video ni boleh bagi tahu kawan-kawan dekat luar tu datang untuk tolong support abang. Berniaga supaya abang boleh apa tu? Boleh berkembang maju lagi bang. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay guys. Okay guys, jangan lupa guys. Ais lemon tea RM2. Air jagung, air soya, homemade RM5 guys. Okey bang, dalam satu balang ni dah ada berapa gelas bang? Kita boleh untuk gelas ni. Gelas ni, okey. Dapat dalam 60 ke 70 cup. 60 ke 70 cup macam tu? Okey. Mai nak try jap. Satu ni bagi awak try. RM2 bang? RM2 dalam ada lemon sini. Oh, ada lemon sekali. Okey guys, jom try. Buka mask dulu. Sedap guys. Padu, tak ada lemon lagi tu.
Dia kalau orang tak nak gula boleh bang? Boleh, boleh. Boleh ya, kosong dengan lemon pun boleh juga. Gula. Gula, okey. Kalau tak nak gula pun boleh juga. So satu balang tu lebih kurang ada 70 boleh bang eh? Okey, macam ni bang. Nah, ni 150. Okey, abang bagi siapa-siapa yang datang bagi free je. Okey. Boleh. Ini untuk impact lah. Ah, kira sedekah lah. Kita bagi, kita bagi habis semua. Siapa-siapa datang bagi free bang. Alright. Hari ini semua free. Kalau member datang, datang je. Okay guys, kita support Grab. Kita support Food Panda semua. Ha. Semua kita support. Kalau hujan macam ni bang? Hujan risiko lah. Risiko lah. Tapi berniaga jugalah. Hujan panas berniaga eh. Ah, yalah sebab main income pun daripada berniaga air kat sini kan. Okey bang. Kalau hujan kau boleh dapat kereta kejap. Ah, dok kereta. Berhenti start balik. Ah, so kalau dia berhenti start balik kan. Tapi kalau macam saya, ah, kalau ada benda tak laku ni, saya akan pergi Titiwangsa. Titiwangsa. Ah. Kalau malam jual kereta juga. Oh, berniaga kereta jugalah. Oh, kau tak laku sini abang pergi ke titik wangsa bang ah. Oh, rajin bang. Bagus bang. Ya. Bagus tu. Ha, ya, dengar tu guys. Ah, kena ada effort nak jual, nak habiskan apa-apa yang ada. Okey, jadi dia memang takkan ada yang tinggal lah. Nak habiskan semua lah. Jadi every time you buat air memang fresh lah. Hari ni buat, hari ni jual. Okey, bagus. Dengar tu guys. Fresh guys. Tak simpan guys. Ha. Okey guys, tolong subscribe, like dan share video ini guys ah. Sebab saya sekarang channel saya moving forward, kita nak pergi ke semua kedai-kedai peniaga, kedai-kedai yang menjual minuman, jual kacang, jual makanan. Kita nak review, lepas tu kita nak tolong promote kedai diorang. Saya promote diorang, I free je, I tak charge diorang. Lepas tu guys, saya akan sedekah lah mana-mana yang saya mampu dekat setiap kedai yang saya pergi nanti. Ini yang paling famous kat sini. Okay, yang ni yang paling famous kat sini eh. Alright guys, ini dia. Kopi ais ikat tepi. Okey. Pada si pemberi. Alright. Okey, amin. Siapa ni? Kopi ais ikat tepi eh? Alright, harga dia RM3 guys. Ada nombor lagi tu, kena contact 0163141049. Okey guys. Lokasi sama ah, bersebelahan Tesco Lotus Ampang. Okey kak, masih ya? Okey, masih. Okey guys. Alright, masih bang. Jual apa bang? Saya jual mangga asam boy. Okey, mangga asam boy. Resepi daripada mak tok saya ni. Resepi dari mana? Mak tok punya resepi. Mangga asam boy. Mangga asam boy by mak tok ah. Ha? Harga berapa bang? Ini RM1.10 bang. RM1.10. Kalau nak order WhatsApp boleh juga eh? Boleh. Tu nombor sini eh? Okey guys. COD pun ada. Charge ada ada charge bang? Ya, kalau dalam Lembah Kelang ni kita tak ada charge bang. Okey guys, kalau Lembah Kelang tak ada charge guys. Phone number dia 017-688-2174. Okey, yang ni mangga dia bang? Ya, ini dia bang. Okey.
Ini jenis serbuk asam ni kita letak asing, bang. Oh, serbuk asam tu tak letak asing. Okey. Senang nak makan bila-bila. Kalau beli tak nak makan lagi, boleh simpan dalam peti, bang. Ah, tahan berapa lama, bang? Ini lebih kurang dalam 2 hari lah. Oh, 2 hari. Fresh made, homemade. Tak ada bahan pengawet, tak ada apa-apa. Just buah fresh, serbuk asam, cili dengan limau je. Okey. Masuk dalam campur, bila nak makan masuk dalam campur lah. Dia kita masuk serbuk dia, kita shake-shake-shake, lepas makan. Okey. Dah cuba pasti nak lagi. Ah, dengar tu guys, nak cuba. Dah cuba pasti nak lagi. Mangga Asam Boy by Mak Tok guys. Ha, ni tengok brother ni guys. Ha. Ini dia. Buka hari-hari, bang. Hari-hari. Hari Isnin, bang. Ha, kecuali hari Isnin tutup. Okey guys, dengar tu guys. Lokasi sama, bersebelahan Lotus Ampang sebelah MR2 guys. Alright. Ha, siapa dah sedekah. Ha, kita nak promote area ni. Bagi berkembang sikit maju sini. Okey guys. Ha, yang ni akak dia pula dia jual Pak Mat Western. Ha, ini memang terbaik guys. Okey, dia ada air mangga susu dan Pak Mat Western. Okey. Lokasi dia yang sama guys, bersebelahan Lotus Ampang. Susu keluar jalan tu, dari parking tu. Okey kak. Okey. Ha. Okey guys. Ha, ni dia guys. Hari ni kita ada apa ni? Popcorn jahat. Okey, flavor kita ada dark chocolate popcorn caramel. Okey, harga berapa, bang? Yang kecil RM11. Okey, yang kecil ni RM11. Okey. Dan dalam balang ni RM16. Okey, yang tu RM16 eh. Okey guys, lokasi dia sebelah Lotus Ampang MR2 guys, ah. Buka hari apa, bang? Buka tiada hari kecuali hari Isnin. Dari jam berapa, bang? Jam 11. Okey, jam 11 guys sampai jam 7 malam. Kalau dah habis, habis tutup awal. Habis tutup awal guys. Okey. Ada phone number nak contact dah kalau dah nak beli sini. Sini pun ada pisang salai rangup guys. Madu RM10, nachos belado RM10 juga. Okey guys, contact number dia 019-2600-376. Encik Razali Samad guys. Popcorn jahat. Bukan orang ni jahat guys. Popcorn dia yang jahat. Jahat dia kena cuba. Kena jahat kena try. Betul guys. Okey guys, jangan lupa datang ke sini guys. Nampak memang fresh lah. Memang sedap guys. Okey bang. Okey, jual apa, bang? Jual kelapa muda dan gula pandan. Okey guys, dengar ni guys. Tembikai kita ada, kelapa kita ada. Dalam bahasa Sarawak, kelapa tu Nio nama dia guys. Buah Nio. Semangka. Tembikai semangka. Okey, harga berapa, bang? Harga satu kap RM3. Satu kap RM3. Okey guys, dengar guys. Satu kap RM3 untuk kelapa dan tembikai sekali lah. Okey guys, ni brother ni guys. Kalau jumpa dia, try dia punya kelapa muda dan air tembikai dia. Jual apa, bang? Sushi. Dengar tu guys. Makanan Jepun. Sushi Bak Doyok. Okey guys, tengok. Sushi. Sushi RM1. Apa ni? Sushi RM1 ada, sushi RM2 ada. Okey guys, dengar guys. Sushi coming soon. Alright. Belum ada sampai lagi. Okey guys, tak apa. Minum dulu. Okey guys, tengok guys. Sekarang dah hujan. Hujan, panas. Diorang tetap juga berniaga dekat sini guys. So, kalau you guys ada dekat area sini, tolonglah datang support peniaga-peniaga kita sini. Harga diorang bagi, semua I tengok harga yang berpatutan. Lepas tu semua peramah guys. Semua baik-baik belaka. Semua boleh dikatakan setiap orang yang saya jumpa dekat sini memang baik. Memang peramah. Memang bagi saya memang sukalah dengan diorang. So, kalau ada dekat area sini atau nak cari benda-benda yang diorang ada jual dekat sini, tolong datang support perniagaan diorang guys. Sampai di sini saja review kita pada hari ini. Terima kasih guys kerana menonton. Tolong subscribe, like dan share video ini. Tolong sharekan, tolong subscribe sebab saya nak pergi banyak lagi kedai. Banyak lagi kedai tepi jalan yang anda pergi nak review, nak tolong dan nak sedekah dekat diorang. Dekat you guys juga. So, sampai kita berjumpa lagi guys. Bye.